Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam bertemu kembali dalam update PRU 13 bersama dengan saya Hezri Yassin. Jika Datuk Mukhlis Mahathir dapat mencapai idamannya menjadi Menteri Besar Kedah, adakah beliau akan membiarkan pengeluar arak Sen Mugul Corp membuka kilangnya di negeri itu? Naib Presiden PAS, Datuk Mahfuz Omar membangkitkan persoalan itu selepas mendengar kebimbangan itu dibangkitkan oleh ramai rakyat Kedah yang ditemuinya. Mahfuz amat berharap perkara itu tidak ada dalam perancangan Mukhlis. Abangnya Mirzan sebelum ini dilaporkan mengakui pegangan syarikat pelaburannya di dalam Sen Mugul. Beliau dilantik sebagai salah seorang pengarah Sen Mugul bagi mewakili kepentingan syarikat pelaburan yang dikuasainya, Q-Tech Alliance Holdings Inc. di dalam lembaga pengarah syarikat pengeluar arak itu. Q-Tech, syarikat pelaburan berpengkalan di Manila yang dikuasai Mizan, membeli pegangan sebanyak 19.9% di dalam Sen Mugul Corp dengan nilai kira-kira RM 2.9 bilion. Sen Mugul Corp pula menguasai 51% pegangan di dalam anak syarikatnya yang mengeluarkan arak, Sen Mugul Brewery Inc. Sekian sahaja daripada update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami. Kami melaporkan daripada perspektif sebenar.